Kalau Majapahit itu tahjatu melalui Usha Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik Al-Syekhul Maghribi Al-Syekhul Akbar, niscaya tanah ini tak jadi tanah umat Islam kalau berterusan Majapahit dan tak jatuh. Sebab Majapahit jatuh ketika orang Kristian dan Bulat dah hampir sampai atau sampai. Kalau orang Kristian sampai dan masih lagi kerajaan itu ada lagi, habiskan umat Islam. Tak boleh ada umat Islam di sini. Jadi ketahuilah kebesaran Maulana Malik Ibrahim. Sebetulnya cakap dengan Syekh Rahimuddin, kunci segala-galanya adalah Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Itu Syekhul Akbar. Itu kunci. Itu Syekhul Masyaikh, murabbi kepada segala awliya Jawa. Dan masyhur dalam lidah orang Jawa dengan gelaran Al-Syekhul Maghribi. Itu bukan kebetulan, tak sudfah, maklum, laysat sudfah. Masalah berselisihan dalam nasab. Yani nak buat muqaddimah sikit sebelum menampaikan pendapat orang Maghrib. Mungkin ada satu hal mungkin perlu saya jelaskan. Maksud beliau tadi, kedatangan Maulana Malik Ibrahim menjelang runtuhnya Majapahit itu adalah menjadi sabab kemudian kejayaan Majapahit itu dilanjutkan oleh kejayaan Islam. Seandainya Wali Songo tidak datang ketika Majapahit runtuh, tapi yang datang adalah orang-orang Portugis dan lain-lain, niscaya Jawa ini akan menjadi bumi Kristen, bukan Islam. Sehingga dengan dikirimnya Maulana Malik Ibrahim di masa runtuhnya Majapahit, ini adalah keberkahan yang luar biasa oleh yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala kepada bangsa Jawa ini. Yani boleh kata Maulana Malik Ibrahim macam kita nak memilih lembu, tahu? Nak memilih lembu. Mafhum? Semilih lembu. Kita bagi jatuh awal baru semilih dengan pisau. Jadi Maulana Malik Ibrahim menjatuhkan, buat itu mana? Bagi Majapahit nak hampir jatuh macam lembu. Dan Maulana Syarif Hidayatullah dengan kerajaan Banten, Demak yang mewarisi Demak, memilih kekufuran di dalam tanah Jawa. Maksud beliau lembu itu sapi kalau kata kita. Jadi ibarat orang memotong sapi kan mesti dirobohkan dulu sebelum disembelih. Maka kedatangan Maulana Ibrahim untuk merobohkan sapi itu yang kemudian disembelih rame-rame oleh Wali Songo. Artinya beliau mengibaratkan sapi tadi sebagai kekufuran, menyembelih kekufuran. Jadi alhamdulillah nak menampaikan satu maklumat yang tak diambil perhati, tak ramai orang tak kenal, bahawa ketika mana tanah Jawa jadi umpunya kita umat Islam, ketika Andalusia jatuh di sana, tak tahu dari kurun 14 sampai kurun 15 ini Usha Wali Songo dan masuk Islam ke tanah Jawa. Yani Allah Azza wa Jalla dengan rahmatnya menggantikan kerugian kita di Andalusia dengan pulau yang menyamai Andalusia. Kita di Arab mempernamakan Andalusia Jannatul Andalus. Jannah yani ماذا؟ Jannah bahasa Melayu syurga Andalusia. Dan ketahuilah dalam geografi Arab, Andalusia nama pulau Andalusia. Pulau Andalusia. Jatuh pulau Andalusia, Allah menggantikan kita dengan pulau Jawa. Nusantara. Lah ni masalah sesama waktu. Nusantara memang itu cara umum. Juga boleh tambah atas kalam Kiai. Ketika jatuh Baghdad melalui Mongol dan Tatar, Allah menggantikan kita Aceh Darussalam. Orang Arab yang sampai Aceh ketika Aceh fi aujiha, mada? Dalam kemajuan yang top kemajuannya, orang Arab kata ini Baghdad kedua. Tahu Baghdad sebelum jatuh atas tangan Mongol dan Tatar, pusat sedunia, kapital dunia.
markazul hadara, pusat kemajuan semanusia. Jatuh atas orang itu barbar, orang Mongol dan Tatar. Terus Allah ganti Baghdad dengan Baghdad yang kedua di mana? Di Nusantara, Aceh Darussalam. Sehingga diberi nama di gelarannya umpama Baghdad, nama Baghdad Darussalam, Aceh Darussalam. Dan madrasah Sufiyah Baghdadiyah, madrasah Ghazaliyah, madrasah Akbariyah, semua pindah ke sini. Madrasah Sahrawardi pindah ke sini melalui Syekh Hamzah Fansuri, Abdul Rauf Sinkel. Selepas itu berterusan sampai saluran Sufi Irfaniyah, sampai Syekh Arsyad Banjari, Muhammad Nafis, Syekh Makassar, Syekh Abdullah Bugis, Syekh Dawud Fatani, Syekh Arsyad Banjari. Ini semua madrasah tasawuf yang sumbernya Aceh, yang mewarisi Baghdad. Yani maksud daripada kalam saya, ketahuilah kurniaan Allah atas kamu wahai orang Jawa. Walaupun Islam orang Jawa lambat. Sebab saya nak cakap dalam bahasa Kedah, sebab ketegak. Tahu ketegak bahasa Melayu, bahasa apa? Inat. Degil lah. Mokong kata orang Jawa. Ibnu Battuta ketika ini masalah Maghribiyah, saksian ulama Maghrib. Ibnu Battuta bukan ahli rihlah sahaja, wali, arif, alim, mujtahid, imam. Ada yang menyatakan bahawa Syamsuddin, Ailah, famili Syamsuddin di China juga kembali kepada Ibnu Battuta. Ada satu pendapat. Ibnu Battuta ketika sampai Sumatera, Aceh, Pasai, kata, wa ma wara'a Aceh biladu kufrin. Maksudnya Jawa. Yang belakang, yang bumi yang membelakangi Aceh dan Sumatera adalah Darul Kufri, maksud Jawa. Yani Majapahit dan kerajaan Sunda Hindus, Darul Kufur. Okey, Islam orang Jawa lambat, tapi dikurnia dengan Allah Azza wa Jal. Dengan apa? Dengan menghantarkan zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam semata-mata dari berbagai saluran dan jalur dan sanad untuk menisikan tanah ni dengan keberkataan darah ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan satu yang kedua, masalah hilang nasab zuriat Wali Songo ada hikmah besar daripada Allah. Hilang dan disturb, maklum, gangguan, kacau, berselisihan, ada hikmah untuk menampaikan darah ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh bangsa Jawa. Sebab bangsa Jawa akan kahwin dengan syarifah-syarifah, puteri anak-anak Aulia Songo. Ketika mereka tak jaga nasab, jadi boleh kahwin secara malah fasil, easy, mudah. Dengan itu dah darah Jawi ini dah bercampur 100% dengan darah ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani kamu kalau tak ada darah melalui ayah-ayah kepada Rasulullah, niscaya ada darah nabawi melalui nenek, ibu, grandmother. Itu jadi rahmat Allah atas bumi ini ketika menghilangkan atau tak jaga nasab. Ada hikmah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi memang orang Jawa kena rasa bangga dan syukur Allah Subhanahu wa ta'ala banyak. Sebab datang Islam kepada Aceh melalui orang meniaga, tajir, tujar Arab. Tak ada orang masyhur yang dengan nasab nabawi yang sampai kepada masa Islam Melayu dulu, sebab Melayu dengan Jawa, Sumatera dan alam Melayu. Tak. Semua orang meniaga, orang bisnes, orang dari Yunan, orang dari itu. Tapi Jawa memang tak ada syak bahawa yang membawa agama Allah kepada orang sini adalah orang pilihan Allah khusus, awliya besar. Jadi itu yang anugerah Allah, atau Allah menggantikan perlambatan, lambat masuk kepada Islam dengan kurniaan Allah khusus.
Aulia Allah yang ditanam di dalam tanah Jawi ini. Jadi tentang yang saya dengar tadi, walau tak faham semua kalam-kalam tetamu yang mulia, tapi satu conclusion, ringkasan, bahawa tak boleh buat putusan tentang nasab wali songo melainkan yang jelas. Umpama Maulana Ishaq Al-Hasani Al-Jilani itu dah, atau Pulau Besar Melaka itu silsilah yang jelas, tak ada berselisihan, ikhtilaf. Yalah yang ada berselisihan, tak apa, kita menerima pendapat-pendapat walau tak sama, sebab tujuan satu dan sandaran satu, asas satu, tujuan satu. Asas bahawa semua awliya songo memang dzurriyyatu Rasulullah, Ahlul Bait, tak ada syak. Berselisihan antara nasab ini Husaini, Hasani dari saluran itu, tak ada masalah itu. La yadhurru nasab, tak memazaratkan nasab dan tak menafikan nasab, tak ada masalah. Jadi nasihat, jangan buat putusan, sebab di tanah Maghribi saya satu kumpulan yang boleh bagi putusan tentang nasab seorang atau satu kumpulan, iaitu awliya Allah, ahli kashfu. Tahu ahli kashf? Yang ketika melihat seorang, melihat bukan keturunan dia atau silsilahnya, sampai Adam melihat datu-datunya, ayah-ayahnya. Sabda Waliullah As-Sufi Suhail bin Abdullah At-Tusturi, seorang tabi'in besar, boleh jumpa namanya dalam Ihya Ulumuddin, kutub-kutub sufi. Sahl bin Abdullah At-Tusturi kata radhiyallahu ta'ala anhu, wallahi inni la a'lamu muridiyya min yawmi alastu bi rabbikum wa taqallubahum fi aslab ar-rijal wa istiqrarihim fil jannati aw an-nar wa a'lamu man kana yawma idhin an yamini wa man kana an yasari. Maknanya, demi Allah aku mengenali segala anak-anak muridku sejak dari zaman alastu bi rabbikum. Maklum ketika Allah berbicara khitab dengan Adam, dengan ambil zarrat-zarrat ruh anak Adam dalam alam zar kita, zarrat, dan qala alastu bi rabbikum, adakah mana? Alastu, adakah aku Tuhan kamu? Jadi arwah dalam alam arwah, semua ruh-ruh jawab kepada Allah, bala, bahkan ya Allah. Itu yang berlaku di Arafah. Ya, walau masuk kalam ahli hakikat. Sebab itulah padang Arafah nama Arafah. Arafah fi'il ha dhamir. Arafah telah mengenalinya. Betul lah? Telah mengenalinya, yakni segala arwah telah mengenali Tuhan mereka dalam alam ruh sebelum memasukkan dalam tubuh badan, dah mengenali Allah. Itu berlaku peristiwa ini di padang Arafah. Sebab itulah kita pergi sana untuk menenggati janjian dengan Allah Azza wa Jal. Jadi waliullah ni kata, saya mengenali seluruh anak-anak murid aku ketika Allah ambil janjian daripada arwah. Selepas itu berubah-ubah arwah tersebut dalam tulang sulbi dan rahim-rahim sehingga mereka dilahirkan. Dan wallahi, demi Allah aku mengenali siapa duduk sebelah kanan saya dan siapakah yang duduk sebelah kiri saya. Ini di alam arwah sebelum ada. Jadi tradisi di Maroko, tak ada orang berani kata aku syarif atau sayyid, melainkan dengan penaksian atau saksian. Penaksian atau saksian? Persaksian awliya Allah. Sebab ahlun nasab yadkhulu fihim ghairuhum. Ahli nasab boleh yadkhul, masuk di kalangan mereka yang bukan daripada kalangan mereka melalui banyak pendakwaan tipu. Masalan, Sayyid ini kahwin dengan jariyah, hamba itu tak suci rahim, bawah nutfah benih anak dalam perut dan kahwin dengan Sayyid, melahirkan anak itu yang dari orang lain dalam rumah Sayyid, jadi dinisbah kepadanya. Mungkin anak itu akan melahirkan 100 kabilah. Zahir mereka syarif, hakikat mereka badui atau ajami. Sebab itulah perlu
penaksian daripada awliya Allah. Yang ini saya nak menampai kepada saudara saya yang saya maaf Al-Ba'alawi. Saya mengasihi, saya mahabbah Wali Songo dengan zuriat mereka lebih dari Ali Ba'alawi. Dan juga saya menanggap bahawa nasab zuriat Wali Songo lebih sahih dan lebih tinggi daripada nasab Al-Ba'alawi. Itu i'tiqad saya. Bukan ada sesuatu dengan Al-Ba'alawi. Al-Ba'alawi sini atas kepala saya zuriat Fatimah Zahra. Faham? Tapi saya menanggap umpunia tanah ini adalah awliya Songan dengan zuriat mereka. Al-Ba'alawi datang jumpa hamparan yang telah siap, bumi telah siap, masuk dalam keadaan senang, tak ada kemusykilan. Siapa yang tumpah darah untuk mengislamkan ummah ini atau tanah ini? Ni zuriat Wali Songo, zuriat Wali Songo. Jangan datang dari jauh nak ambil buah-buahan kerja orang lain. Mafhum? Radhiyallahu anhu. Dengar, Al-Ba'alawi sini melainkan Syiah mereka. Yang masuk Syiah tak ada hormat sehingga taubat. Sebab saya tahu keadaan Al-Ba'alawi sini Bania Syiah atau Bania. Bania. Sebab yang mengikuti Syiah mengkhianati Fatimah dan Ali. Ada ramai orang ada gangguan fikir ikut Syiah setia taat dengan Ahlul Bait. Yang mengikuti Syiah mengkhianati Ali dan Fatimah. Sebab kepimpinan umat Islam dalam kalangan Ahlus Sunnah adalah Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mengeluarkan awliya Allah yang menguasai umat Islam adalah Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. أبو الحسن الشاذلي، عبد القادر الجيلاني، أحمد الرفعي، أحمد رفاعي، سيد أحمد بدوي، بهاء الدين نقشبند، سيد أحمد بن إدريس، إمام جزولي، إمام أحمد تجاني، كل سموان يعني أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. سموا كتوى أهل السنة والجماعة. Jadi memang kita di Maghrib kalau ditanya siapakah tuan tanah Jawa atau Nusantara, Wali Songo. Muttafaqun alaih, disepakati. Di tanah Melayu, yakni sebab Nusantara ini terbahagi, mungkin saya membahagikan 3. Sulawesi, yakni Bugis dan area itu, Jawa dengan Sumatera, yakni Melayu luas, Pulau Melayu, Sumatera sampai Melayu Champa. Yang utara itu Islam lain, datang dari sejak dulu. Islam Melayu memang itu kelebihan mereka. Masuk Islam dari dulu melalui 2 saluran, terus ke Aceh dan melalui turun daripada Champa. Ini lama Islam yang awal lagi. Sebab itu Kedah, Islam malam Kedah, saya duduk pada Bania masa di Kedah. Islam Kedah melalui seorang nama Syekh Abdullah Al-Ghmari. Al-Ghma, mana ada Ghmari di dunia melainkan di Maroko. Tapi amat malang, habaib juga Al-Ba'alawi mengganggukan sejarahnya dan menisbahkannya kepada Al-Ba'alawi. Walhal namanya Al-Ghmari. Al-Ghma tak ada di dunia Ghmari melainkan di Maroko. Atau Terengganu masuk Islam melalui Syarif Baghdadi juga, Al-Hasani. Dan kamu boleh melihat dalam sejarah Nusantara lama tidak ada gelaran Sayyid. Di Arab memang itu perkara yang diaturkan, dah ditetapkan. Husaini Sayyid, Hasani Syarif. Sebut kepada saya seorang Sayyid dalam sejarah Nusantara dulu, semua Syarif. Syarif Maulana Malik Ibrahim, Syarif Gunung Jati, Syarif Solo, Syarif Mindanao, Syarif Baginda, Syarif Baghdadi. Kullu semua Syarif. Syarif Umdatuddin. Semua Syarif. Betul lah? Semua Syarif. Husaini tak boleh guna Syarif dalam budaya Arab, nama Sayyid. Ini juga bukti atas nasab, atas mala kebanyakan nasab Al-Hasani di dalam Nusantara. Dan juga Kesultanan Melayu khusus dulu, semua Syarif. Nasab mereka Syarif. Jadi
tentang satu yang saya nak ambil dua contoh, Sunan Jati, Gunung Jati, Syarif Hidayatullah dengan Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Yang Sunan Gresik ada banyak kalam di tanah Maghribi bahawa Sunan Gresik iaitu Maulana Malik Ibrahim Kattani, keturunan nasab Al-Kattani Al-Idrisi Al-Hasani. Ada maklumat ni dalam Zawiyah Kattaniyah. Dan dalam Zawiyah Kattaniyah itu mengata bahawa Jawa telah dibuka melalui anna Maghrib dan Adarisa. Macam tu sebut. Tak tahu ni kena membahaskan, cari bukti lagi. Di Maruku menyebut dan bangga mengata bahawa Jawa ni telah masuk Islam melalui awliya Maghrib, khususnya Alul Kattani. Ada macam ni. Jadi kamu sekarang kena usaha untuk cari. Sebab medan discussion berbicara tentang nasab Jawa, jangan kata dah ditutupi. Macam Ustaz yang cakap tadi, belum tutup. Tutup hari kiamat. Akan ditutupi hari kiamat. Hari kiamat akan Sayyidah Fatimah akan memanggil anak-anaknya. Yang bukan anaknya tak boleh cium tangan Fatimah. Itu kelebihan Ahlul Bait. Hari kiamat Abu Bakar, tahu Abu Bakar siapa? Nombor kedua dalam umat Islam, akan tengok geram macam ni. Tak boleh cium tangan Fatimah, tak boleh mendekati Fatimah. Cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam walau yang bermaksiat, faham? Akan peluk Fatimah Zahra. Itu kelebihan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hari kiamat ibu Fatimah akan membezakan cucu anaknya, zuriatnya daripada orang lain. Itu hari kiamat, hari putusan. Sebelum itu jangan buat putusan. Sebab awliya Allah sahaja di dunia ini yang boleh memberi putusan kalau ada izin daripada Allah. Bukan awliya Allah jual beli kasyaf atau ma yang antara zuriat itu. Lah, bukan awliya Allah macam tu. Awas. Kalau ada izin daripada Allah, baru akan menampai nasab fulan itu kepadanya. Faham tak? Bukan perkara yang terbuka atau diharuskan tanpa kecualian. Lah. Jadi kesimpulannya, hasilnya yang saya nak menghabiskan berbicara saya dengan benda ini, dengan kalam ini, supaya khabar gembira kepada semua jaluran Hasani dan Husaini bahawa dua jaluran ini tak ada beza. Sehingga kita di Maghrib boleh Al-Hasani kata aku Al-Husaini, boleh, tak ada larangan. Uyan Husaini boleh kata aku Al-Hasani, tak ada larangan. Kerana apa? Saya akan menyebut sudut zahir, sudut batin, sudut syariat, sudut hakikat, sudut dalaman, batin, ilmu hakikat. Jadi Ustaz memang yaqul hadis ni masyhur dalam kalangan sufi, tapi dikuatkan. Naqulu bi istilah al-muhaddithin wa yashhadu lahu atau ya'dhuduhu, dikuatkan dengan hadis ni. Jadi sambung hadis, tak sampai sini sahaja. ثم اجتمعنا في الحسن والحسين فالحسن والحسين نورين من نور الله. Kemudian kita terkumpul balik, dikumpul balik fil Hasani wal Husain, pada Hasan dan Husain. Fal Hasanu wal Husaini nuraini min nurillah. Maka Hasan dan Husain adalah dua nur, dua cahaya daripada cahaya Allah. Tambah kepada Ustaz, ni riwayat juga dalam kitab Imam Syabalanji fi Fadail Ahli Baitun Nubuwah, dan masyhur dalam di sisi ahli mahabbah zuriat baginda sallallahu alaihi wasallam, masyhur di Mesir. Jadi ثم اجتمعنا في الحسن والحسين. Mungkin ada ahli syariat sini, ada ahli tarikat, ada ahli hakikat, tapi insyaallah dengan cara diterima kalam itu. Apakah yang keluar? Hadrah Allah hadrah lama, qadim, munazzahatu min kulli wajh, disuci daripada segala sudut, mukhalifatul lil hawadith, menyalahi semua perkara baru. Sah wala? Okey. Dan Allah menjadikan alam ini dengan satu perantaraan, iaitu nama Hakikah Muhammadiyah. Kalau kamu khalwati, kalau kamu Naqsyabandi, kalau kamu Syadhili, tapi belum mengenali hakikat Muhammadiyah dan perantaraan agung antara azal dengan baru, ketahuilah kamu bukan sufi. Belum. Kamu menanggung nama sufi sahaja.
Sebab hakikat Muhammadiyah ini adalah musallama, satu musallam. Jadikanlah hidup lebih berarti, jadikanlah laskar sang pemberani, membela ulama kiai pribumi, Rahwali Songo pewaris negeri. Gelora jiwa ini tak tertandingi, jangan coba-coba mengganggu negeri. Ulama kami terhina, kami pun tak terima, siap jihad jadi semboyan kita. Kami adalah laskar sabilillah, pecinta Wali Songo dan para anbiya, pewaris peradaban Islam di Nusantara, hingga berkibar bangsa Indonesia. Kami perisai para ulama, sepenuh hati korbankan jiwa dan raga. Bila nanti tertulis jihad pilihan kami, Zahid bela agama dan negara. Kami terlahir di bumi pertiwi, terpatri suci sejarah negeri, korbankan darah nyawa leluhur kami. Jangan kau coba rubah dan kau pecundangi. Wali Songo adalah zuriat Nabi, santun berakhlak berbudi pekerti, wariskan agama dan budaya Islami. Jangan coba nodai kami, bela sampai mati. Kami adalah laskar sabilillah, tak akan gentar meskipun berkalang tanah, demi bela agama juga bela negara. Ikhlas jihad dan Zahid bersama ulama, relakan kami pergi dan berjuang, jadi perisai Rahwali dan kebenaran. Meski harus berkorban nyawa satu ibadah, demi kebenaran menang dan ditegakkan. Kami adalah laskar sabilillah, pecinta Wali Songo dan para anbiya, pewaris peradaban Islam di Nusantara, hingga berkibar bangsa Indonesia. Kami perisai para ulama, sepenuh hati korbankan jiwa dan raga. Bila nanti tertulis jihad pilihan kami, Zahid bela agama dan negara. Jadikanlah hidup lebih berarti, jadikanlah laskar sang pemberani, membela ulama kiai pribumi, Rahwali Songo pewaris negeri. Gelora jiwa ini tak tertandingi, jangan coba-coba mengganggu negeri. Ulama kami terhina, kami pun tak terima, siap jihad jadi semboyan kita. Kami adalah laskar sabilillah,